for the most part rasa smooth. And I like the fact that kita orang sebagai pengantin tak payah fikir sangat tau tentang the flow of the thing. So everything semua dah managed by a floor manager and everything is just follow nice. Follow je. Yeah, follow je. Review dia memang cantik, memang nice, memang sesuai untuk yang nak bernikah, nak buat birthday party pun boleh kat sini, macam-macam boleh buat kat sini. And view dia memang cantik. Sebelum ni kita suka view dia. Outdoor dengan indoor and dalam dia and VVIP punya table ah memang sebabkan tu kita orang tengok eh cantiknya. Okeylah. Photoshoot mesti cantik. So daripada view kita orang terpikat. Satu perkataan je untuk saya, sedap. Daripada sedap. Food testing sampai makan hari sama, sama sedap. Makan sama, konsisten. Food testing tu sendiri memang sangat sedap. Daripada nasi, ayam, daging semua memang sangat sedap. Dan alhamdulillah pada hari ini rasanya sedap yang sama juga. Tak lari pun. So kami sangat Puas hati. Sangat puas hati dan sangat gembira kerana menu tersebut sangat sedap dan sempurna. Boleh pasti cita rasa lah. Yes. Sangat recommend. Okay, recommended sebab bagi saya yang family saya semua yang dah berumur, yang dah berumah tangga, dia sangat berpuas hati sebab saya tak menyusahkan siapa-siapa sebab semua dah all in. Jadi kami berdua pun boleh settlekan everything and also kita boleh arrange dengan floor manager terus. Tak perlu libatkan ramai family. Family saya pun hari ni baru diorang tahu flow but still diorang manage untuk pick up apa yang diorang perlu buat. Dia lagi satu sebab yang tak ada tempat lain buat kat sini lah. Betul, buat kat sini dia memang macam kita feel like home. Kita ambil punya vibe ni macam hostel punya vibe apa semua. Kasih boleh style. 10. 10. 10 out of 5. Oh, saya akan bagi 5 bintang. Yes, 5 bintang betul. 5. 5. 5. 5. Ingat kenduri, ingat rumah panjang dia.